Si nampak dah seri di situ je. Oh, ada ramai tembak-tembak. Oh, panas. Oh, kau. Tembak siapa? Oh, aku tembak. Oh, di situ. Dia punya garam tu. Wow, sekejap. Apa ke shotgun ni? Ada seorang. Reloading, cover me. Tembak dia. Oh, tu. Tembak lagi. Member dia. Mati seorang. So lagi. Mana member dia? Dah mati lah aku. Ada lagi pun. Lari. Bunuh. Saya tak nampak dia. Ambil kau. Dia kecil. Macam banyak ni. Ya Allah. Changing mag, cover me. Changing mag. Ya Allah. Reloading, cover me. Apa kamai ni? Astaga. 24. Tadi ada kita datang, kita datang. Oh, ya Allah. Masuk. Mamat ni bading bom. Dia korang macam tu. Tembak lah. Bunuh dia. Kau tahu. Berani kau usik aku. Cil. Ya Allah atas. Ya Allah atas. Mana ni yang atas tu ni?